Oh, jadi nama ni. Ini saya kita tunggu. ni nama. Alah pakai je dulu. Okey, pakai. Okey. Ya. Okey guys. Kami nak eh, mula. Kita nak buat apa? Kita kan nak record video. Video apa? Video ala yang tugasan satu puan kasi tu. Tugasan satu. Tajuk apa? Tajuk. Tujuk, Tajuk tu ke Tajuk pakaian-pakaian tradisional rakyat Malaysia. Ni macam kita pakai ni. Ha, macam kita pakai ni lah. Oh, okey jom jom. Jom. Okey guys, jom saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk yang kami dapat ialah pakaian-pakaian tradisional rakyat Malaysia. Sebelum kami memulakan pembentangan kami, izinkan kami memperkenalkan diri. Nama saya Ahmad Fatihil Wakir bin Zulfian. Nama saya Muhammad Ahmad Batisha bin Muhammad Nurul Ain. Nama saya Nur Zulaikah Najwa binti Ahmad Najib. Nama saya Wan Sabrina binti Megat Syahrul. Nama saya Muhammad Nur Aidil Denis bin Haru Zaman. Itu. Itu sudah. Semua macam nak negara aku. Pakaian tradisional rakyat Malaysia uh, Mesti korang akan tertanyakan Apa itu pakaian tradisional rakyat Malaysia uh, Pakaian tradisional rakyat Malaysia ialah Merupakan lambang budaya dan warisan sesebuah masyarakat Setiap kaum di Malaysia mempunyai pakaian tradisional tersendiri Yang mencerminkan identiti, adat dan sejarah mereka Contohnya, kita ada baju Melayu dan baju kurang daripada kaum Melayu Kita ada Cheongsam bagi masyarakat Cina kita ada sari bagi masyarakat India. Pakaian tradisional ini pakaian tradisional ini bukan sahaja dipakai pada majlis rasmi dan perayaan tetapi juga menjadi simbol perpaduan dan kebanggaan negara. Okey. Usman Rahim. Seterusnya, kita ada Melayu, Ciri -ciri baju Melayu cekak musang. Ciri-ciri baju Melayu cekak musang ialah kolar yang tertegak dan ada 5 butang dan juga ada tiga slot untuk poket dan mempunyai jahitan yang longgar tidak terlalu ketat tidak terlalu longgar masuk seluar seluar yang dikenakan ialah seluar yang kain sama atau yang berwarna sama untuk aksesori dia pula mempunyai samping untuk nampak lebih cantik lah contoh Lepas tu waktu yang dikenakan untuk baju Melayu ni ialah waktu perayaan Perayaan Adi Fitri, Raya, Raya Korban dan Majlis Perkahwinan Baju kurung yang dipakai oleh saya ialah salah satu baju kurung tradisional yang terkenal pada zaman dahulu yang, ber, yang diberi nama baju kurung pesak kerana mempunyai pesak di kiri dan juga kanan. Ciri-ciri utama baju kurung pesak ialah potongan labuh dan juga longgar yang memberi keselesaan kepada semua bentuk badan. Selain itu, pesak di kiri dan juga kanan yang menjadi tambahan pada sisi baju untuk memberi ruang dan keselesaan kepada pemakai dan terdiri daripada baju dan kain yang biasanya dipadankan dengan kain sarung seperti kain songket ataupun kain batik. Uh, baju ini juga mempunyai leher bulat ataupun bercollar. Boleh mempunyai leher bulat biasa atau bercollar seperti cekak musang. Dan akhir sekali bersifat tradisional dan juga sopan yang sering dipakai dalam majlis rasmi uh, keagamaan ataupun uh, sehari-harian. Baju kurung pesak juga mempunyai beberapa jenis seperti baju kurung pesak gantung iaitu lebih pendek dan juga baju kurung pesak labo yang lebih panjang dan juga longgar seperti yang saya pakai. Baju kurung yang saya ingin memperkenalkan adalah baju kurung pahang. Baju kurung pahang juga dikenali sebagai baju kurung riau pahang. Ialah sejenis pakaian tradisional Melayu yang berasal dari negeri Pahang. Ia mempunyai potongan longgar dan labuh dengan pesak gantung yang menjadikannya berbeza daripada baju kurung moden. Ciri khasnya ialah bahagian depan baju berbelah dan dijahit dengan satu butang di bahagian atas. Baju ini biasanya dipadankan dengan kain sarung ataupun kain batik, menjadikan pilihan yang anggun dan sopan untuk majlis rasmi dan tradisional. Okay, seterusnya ialah pakaian tradisional kaum India. Pakaian tradisional kaum India biasanya dikenakan pada waktu atau acara tertentu. Bagi lelaki pula, kita ada kita. So ni baju kita bagi lelaki, panjangnya bahu hingga lutut, boleh pakai dengan seluar longgar. bagi wanita pula kita ada sari sari ialah kain panjang dililit di badan sangat popular untuk majlis perkahwinan kedua-dua ni pun boleh juga pakai majlis majlis-majlis rasmi macam majlis perkahwinan nipah vali dan upacara keagamaan So, hi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, selesailah sudah pembentangan kami untuk tugasan satu ni. Jadi, refleksi diri yang dapat saya simpulkan dalam tugasan kami ni ialah saya dapat mengetahui pelbagai jenis pakaian tradisional yang berada di dalam Malaysia ni untuk seperti kaum Melayu, kaum Cina, kaum India dan ada juga kaum kalangan dusun dari eh dari kaum Sabah dari etnik kalangan dusun tapi yang dapat kami tunjuk dalam video ini ialah hanya uh, dari kaum Melayu dan kaum India saja jadi untuk kaum Melayu dan India untuk kaum Melayu kita ada baju cakap musang kan yang dia ada di awal video dapat pengenalan tu dan baju kurung pahang dan baju kurung pesak dan untuk kaum India kita ada kurta untuk orang lelaki dan sari untuk orang perempuan jadi apa yang saya dapat ketahui dalam tugasan ini ialah pakaian tradisional ni lagi kompleks dari pakaian biasa kita macam contoh untuk baju kurung untuk kaum Melayu kan baju kurung perempuan kan banyak kan Dari pelbagai negeri Macam negeri Pahang Negeri Johor Dan macam lagi kan Jadi Itu yang dapat saya nampak Dan saya dapat mengetahui Lebih terperinci tentang baju cekap musang yang Saya pakai di waktu raya Dan uh, Saya harap untuk so, pakai yang tradisional ni, dia tidak mudah lah dari untuk zaman sekarang ni. Sebab kan sekarang remaja kan lebih berminat dengan budaya barat, jadi mereka yang kurang memakai baju tradisional kita yang dari nenek moyang kita. So saya harap baju tradisional kita ni tak hilang dan saya harap remaja akan lebih berminat lah pakai baju tradisional ni untuk di masa yang akan datang dan Apa yang saya dapat dalam menyiapkan tugas sesuatu ini ialah dapat mengenal pelbagai jenis uh, pakaian tradisional yang terdapat di Malaysia mengikut pelbagai jenis kaum. Selain itu saya juga dapat mengenali pelbagai ragam dari ahli kumpulan saya untuk menyiapkan tugasan laporan dan juga video. Dan mereka juga sangat memberi kerjasama yang baik untuk menyiapkan kedua-dua tugasan ini. Apa yang saya dapat ialah dapat mempelajari cara mengurus masa dengan baik untuk menyiapkan tugasan dalam ahli kumpulan dan dapat berinteraksi dengan ahli kumpulan. Selain itu, dapat mengenali pelbagai jenis pakaian tradisional seperti baju kurung, baju Melayu, cungsam, sari dan pelbagai etnik yang lain. Seterusnya, dapat menyedari betapa kaya dan uniknya budaya setiap kaum di Malaysia. Akhir sekali, dapat mengenali simbol simbolisme dan sejarah Setiap pakaian mempunyai makna tersendiri dari segi potongan, warna dan hiasan yang mencerminkan sejarah dan identiti sesuatu bangsa. Eh sesuatu kaum. Okey, bagi refleksi diri saya pula. Saya macam sebelum ni saya tak tahu sangat baju baju tradisional India ni. So lepas buat assignment ni saya lebih tahu lebih dalam Bukan baju India dia, Baju Cina Kadazan Luzon lain lagi baju Melayu lah So Hai Kita dah sampai di video-video So Korang pun dah tengok video yang kita nak buat Korang pun dah dapat apa yang korang cari Dan mungkin korang dah dapat simpulkan apa yang Kita orang dah bincangkan Tapi korang nak dengar tak? kesimpulan kita orang So kesimpulan kita orang Daripada saya lah Daripada saya uh, Saya dapati Pakaian tradisional ni kan Pakaian daripada turun terburun Nenek moyang kita dan uh, Tradisi daripada Kustana Melayu Melaka So baju Tradisional ni Belum lagi di telan zaman Sebab Kita pun masih dapat Lihat lagi lah Orang pakai baju Melayu Di majlis-majlis Perkahwinan majlis Di um, Pada hari perayaan So Ya yeah. Tapi Apa yang Saya dapat lihat sekarang Anak-anak muda Generasi akan datang ni eh, Dia akan lebih berminat Untuk pakai pakaian Daripada Luar Contoh Japan Kita ada USA Kita ada Europe So dia Agak memimbangkan lah yang menunjukkan bahawa anak muda sekarang ni akan maybe mungkin 10 tahun beberapa tahun akan datang baju Melayu atau pakaian tradisional ni dah pupus dah so itu agak membangkan lah sebab bila pakaian tradisional ini dah telan zaman so generasi akan datang hanya dapat melihat gambar saja dan hanya dapat melihat daripada muzium-muzium lama bau pakaian tradisional ini dulu kita pernah pakai uh, lagi satu and mungkin dalam industri fashion boleh tambah pakaian tradisional juga contoh macam sekarang ni kita ada baju Melayu moden, kita ada baju kurung moden, zaman moden lah um, so ya yeah, lastly saya harap pakaian tradisional ini tidak pupus dan anak muda sekarang lebih berminat lah pakai pakaian tradisional ini sebab yelah kalau bukan kita siapa lagi kan